5,100 kilogram barangan makanan asas seperti minyak masak, beras dan gula dihantar kepada 982 keluarga orang asli di 6 buah pos di Gua Musang, Kelantan. Antaranya sebagai persediaan menghadapi musim tengkujuh. Bekalan makanan itu dihantar menggunakan helikopter milik Unit Udara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia berpangkalan di Subang, Selangor, berikutan jalan darat ke kawasan berkenaan rosak akibat hujan lebat sejak 2 minggu lalu. Kesemua 9 penerbangan dilakukan dengan penerbangan pertama kira-kira pukul 11 pagi tadi ke Pos Simpor. Cuaca pada hari ini alhamdulillah, cuma di kawasan Pos Pasir ada sedikit masalah tadi di mana awan tebal yang dijangka hujan dalam beberapa minit saja lagi, tapi alhamdulillah kita pun dah telah selesai melaksanakan. Cuma yang akan kita hadapi cuaca petang ni, cuaca sentiasa berubah. Kita akan jangkakan dalam pukul 2.30 ke pukul 3 akan berlaku hujan di kawasan pedalaman. Walau bagaimanapun, kami akan cuba sedaya upaya untuk melaksanakan ini sehinggalah amatnya. Operasi melalui udara ini dilakukan atas inisiatif Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua, Kelantan dan Terengganu. Pengarahnya Hashim Alang Abdul Hamid berkata, selain Pos Simpor, 5 lagi pos terlibat ialah Pos Gop, Pos Pasik, Pos Bihai, Pos Belatim dan Pos Balar.